Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera, selamat petang diucapkan kepada para peserta DCTP gelombang kedua. Okay. Alhamdulillah pada petang ini dengan lepas nakunya dapat kita bersama dengan para peserta dan juga rakan-rakan pembimbing untuk kita bersama pada hari ketiga taklimat dan juga bimbingan DCE level 1 DCTP gelombang kedua. So hari ini cikgu kita tuan-tuan dan puan-puan bertarikh 17 Disember 2:30 petang kita bersua kembali dari Google Classroom, dari Telegram dan kita berjumpa secara dalam atas talian untuk kita adakan perkongsian maklumat untuk petang ini. So saya ucapkan sekali lagi selamat datang kepada semua peserta. Dan saya suka nak maklumkan kepada cikgu-cikgu yang mengikuti sesi petang ini untuk dropkan dekat bahagian komen nama cikgu, sekolah ataupun institut ataupun jabatan yang cikgu mewakili dan juga batch berapa untuk sama-sama kita mengenali cikgu untuk sesi petang ini. Okey, pada petang ini cikgu kita akan bersama dengan sesi kita pecahkan kepada beberapa slot yang pada untuk pada petang ini kita akan mendengar ucapan dari ketua pasukan digital learning team KPM kita daripada Tuan Haji Nick Ibrahim bin Nikmat, dan kemudian kita akan dengar juga taklimat DC level 1 DCTP oleh Dr. Nora Birah binti Safarudin. Dan kemudian kita ada perkongsian dari facilitator kita. Tiga facilitator kita akan berkongsi dengan cikgu bahagian perkongsian bagaimana nak menjawab soalan scenario based. Dan kemudian kita akan pergi pada sesi Q&A. Okay, saya akan menjumpa semua rakan-rakan facilitator dan juga barisan pegawai untuk bersama dengan para peserta batch DCTP gelombang kedua ni untuk sama-samalah kita berkongsi maklumat. Okey, sebelum itu saya lagilah saya memperkenalkan diri saya cikgu NK ataupun nama penuhnya cikgu Muhammad Kamal Izzuan Usman. Merupakan rakan pembimbing dan juga rakan facilitator untuk DCTP gelombang kedua. Okey, dan bersama saya juga rakan facilitator iaitu Cikgu Rimi mewakili Jiji Gombak dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kel, dan juga rakan facilitator yang ketiga Cikgu Kamaru Zambi mewakili GEG Negeri 9 dari SMK Sekolah Menengah Sains Tunku Jaffa. Okey, pada petang ini ya tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama dengan pegawai yang menguruskan DCTP gelombang kedua ni. Okey, di sini saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji Nick, Tuan Haji Artitov, Dr. Narawira, Cik Manazul dan juga Puan Zu yang bersama dengan kita untuk berkongsi maklumat berkaitan dengan program yang tuan-tuan dan puan-puan telah mengikuti. Dan saya akan memberi bahagian pertama untuk Tuan Haji. Tuan Haji ini untuk memberi ucapan berkaitan dengan program yang telah pun kita laksanakan bermula pada 15 dan hari ini merupakan hari yang ketiga pada 17 Disember. Okey, dengan itu saya mempersilakan Tuan Haji ini untuk memulakan ucapan. Silakan. Okey, dipersilakan Tuan Haji untuk memulakan ucapan. Suara Tuan Haji tak berapa jelas. Saya pakai kat sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kasih kepada pasukan sebenarnya, trainers yang menjadi tulang belakang di mana ini menjayakan untuk bimbingan ini. Jadi sebenarnya bimbingan ini tak termasuk dalam skedul tak ni, tapi kita membuka inisiatif yang kita ini dan kita memilih 4 orang daripada ini. Jadi terima kasih Cik Kamal Zaman, Rimi, Zafrul dan Muhammad Kamarul Izwan. Boleh dengar? Okay. Jadi sebenarnya tanya kepada peserta yang terdiri daripada IPGM, IAB, Matrikulasi Sekolah, JPM, PPD yang hampir saya rasa 2,600 orang kali ini, betul? Jadi apa ni tuan-tuan dan puan-puan, selepas mengambil ilmu, maka saya berharap dan berdoa supaya tuan-tuan dan puan-puan lulus semuanya, lulus. Jadi apa ni, walaupun ni dah apa ni, ada 3 jam sebenarnya untuk perpisahan tu, 3 jam ya. Tiga jam. Jadi satu yang saya rasa hanya orang yang punya kekuatan dan juga ni yang akan berjaya. Jadi saya doakan tuan-tuan dan puan-puan, apabila tuan-tuan dan puan-puan apa ni berkhusus ini mendengar taklimat ni, dia sebenarnya taklimat dan juga tujuan kita yang safe pace. Dia taklimat dalam bentuk sedap, safe pace, safe apa ni, safe directed. Jadi dalam ni apabila tuan-tuan selepas taklimat ni, maka tuan-tuan ada sehingga 25 Disember untuk mula mendaftar voucher bagi menduduki ujian sebenarnya. Jadi ujian itu apa ni, saya doa sekali lagi doakan supaya semuanya lulus, kerana kita ada perancangan yang lain untuk ni. Dan selepas tuan-tuan dan puan-puan mendaftar pada 25 Disember, maka ada 7 hari untuk menduduki exam. Jadi 7 hari saya rasa apa ni, ada masa yang cukup banyak. Jadi untuk ni, kerana dia self-director, saya masih lagi boleh menggunakan bahan yang telah disediakan oleh pasukan trainers untuk tuan-tuan dan puan-puan bersedia sebaik mungkin. Di Zara tak ada orang yang mengulang. Dan pada gelombang ketiga, iaitu kita expect pada Januari hingga 31 Mac, maka war-warkan supaya rakan-rakan yang belum lagi, supaya mohon isi form di apa ni isi form untuk gelombang ketiga. Dan saya juga ingin mengingatkan bahawa selepas tuan-tuan dan puan-puan menduduki kita panggil exam lah ya, GCE ni exam ni, maka kita akan mohon tuan-tuan untuk isi satu form untuk maklum balas menduduki exam. Jadi maklum balas menduduki exam itu penting bagi kita untuk membuat perancangan yang seterusnya. Kerana tuan-tuan dan puan-puan mendapat voucher, dan voucher itu perlu kita uruskan untuk mendapat keputusan, dan kita harap tuan-tuan dan puan-puan akan berada pada level 2. Jadi selepas level 1 ni, dan ke tahun depan, kalau siapa yang dah berjaya, maka boleh bersama-sama untuk level 2 pula. Okey, jadi sekarang inisiatif delima ini merupakan sebahagian daripada inisiatif yang kita namakan sebagai inisiatif pelantar digital. Kerana dunia telah berubah, dan cikgu-cikgu sebenarnya apabila COVID-19
maka juga turut berubah. Sebenarnya kalau kita buat kajian, mungkin kita dapat 5 kali ganda ke celik IT berbanding sebelum COVID. Jadi kita tak buat kajian tu lagi. Jadi sekarang artinya semua berubah. Jadi Tuhan sangat maha pemurah. Maka kalau dulu ramai yang mengabaikan ICT, kita buat bermacam-macam program, maka kali ini semua orang nak ICT. Kerana itu kita ada pasukan, pasukan dinamakan digital learning dibangunkan. Jadi pasukan digital learning sebenarnya baru bergerak, dan pasukan ini diberi satu mandat untuk bersama-sama untuk merancang hala tuju bagaimana gelombang digital ini akan dimanfaatkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bagi yang telah mengambil GCE ini, maka dia sebenarnya telah mendapat satu sertifikat yang menunjukkan bahawa mereka adalah orang yang bersedia untuk gelombang digital. Jadi bagi yang rakan-rakan yang belum, maka kita tak tahu dia tu bersedia atau tak. Jadi sekarang bagi tuan-tuan dan puan-puan, maka kita juga sedang merancang untuk memberi merit-merit yang ni. Jadi itu tanggungjawab pasukan digital untuk memohon supaya tuan-tuan dan puan-puan mendapat merit yang sebenarnya, di mana usaha tuan-tuan dan puan-puan berusaha untuk bersama-sama dengan training, berusaha untuk mendapat sertifikat, bukan satu usaha murni yang Tuhan saja yang akan membalasnya, kerana dia bernilai ibadah. Jadi ibadah tuan-tuan dan puan-puan itu akan membentuk generasi baru, generasi anak-anak kita yang sekarang ini sedang belajar menggunakan Google Meet ataupun apa saja yang ada, di mana cikgu-cikgu kita juga sedang bertumpus lumus menyediakan modul-modul untuk bersama-sama berada dalam gelombang digital ini. Jadi saya rasa tuan-tuan dan puan-puan, saya sebenarnya akan bersara pada 22 bulan 2 tahun 2022. Jadi sekejap saja untuk ni. Jadi saya berdoa supaya tuan-tuan dan puan-puan yang masih lagi panjang perkhidmatannya akan berubah menjadi guru digital, guru yang bersedia. Dulu kita panggil guru abad ke-21. Jadi dalam guru abad ke-21, maka kita ada beberapa syarat. Maka dia berkemahiran untuk berkomunikasi secara digital. Dia berkemahiran untuk menggunakan presentation secara digital ini. Dan dia berkemahiran untuk berkemahiran menggunakan tools ICT dan juga lain-lain untuk bersama-sama dengan student dia menggunakan PDP baru, PDPC yang baru. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan akan tidak berhenti, dan janganlah kerana nak dapat sertifikat lepas tu ni sertifikat tu tidak digunakan. Tapi sertifikat itu perlu dijadikan sebagai satu yang kita namakan practitioner, menjadi guru yang practice, kerana itulah guru yang sebenarnya. Bagi guru yang hanya mengambil ilmu tapi tidak mengamalkannya, maka dia tidak mempunyai nilai ibadah. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan tidak jemu dengan ICT. Dan ICT akan menjadi the main thing dalam PDP kita. Jadi saya harap dengan usaha tuan-tuan dan puan-puan ini, maka telah diberi balasan ibadah, bazam pahala ibadah insyaAllah, dan tuan-tuan dan puan-puan mendapat keberkatan dalam hidup yang seterusnya. Jadi saya rasa itu saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Terima kasih. Okey, terima kasih ucapkan kepada Tuan Haji
Ibrahim bin Iman selaku Ketua Pasukan Digital Learning Team BSTP KPM. Okey, mandat yang diberikan kita sebagai warga guru yang mengikuti program ni, kita laksanakan dengan amanah diberikan dengan baik, dan juga input yang diberikan juga sebenarnya adalah orang kata kekuatan kita lah untuk meneruskanlah PDPC kita, terutamanya untuk menjelang pada 2021 dan orang kata penggunaan pembelajaran abad 21 juga sama-sama kita mengikuti secara sepenuh maksimum mungkin. Alright, terima kasih Tuan Haji, dan sekarang ni saya akan mempersilakan Dr. Nora Bira untuk memberikan kita maklumat dan juga taklimat berkaitan dengan program kita jalankan dan juga memperkenalkan barisan pasukan Digital Learning Team BSTP Kementerian. So saya mempersilakan Dr. Nora Bira. Silakan Dr. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah hari ketiga kami berpeluang untuk bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kepada cikgu-cikgu yang saya sangat kagum dan juga sangat hargailah dengan usaha yang dilakukan oleh cikgu berempat ni. Okey, macam daripada empat ni bayangkanlah macam cikgu Rimi tu sendiri cuti berpantang tapi masih lagi sedia untuk menyumbang, membantu kami dan juga untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan peserta. Sebab pada asalnya untuk gelombang kedua kita tak menyediakan sebarang latihan bimbingan pun. Cuma kena belajar sendiri. Kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, kita memang sediakan site tersebut saja. Jadi apa saja yang ada di site yang mampu kami kumpulkan, kita letak di situ untuk tuan-tuan dan puan-puan gunakan, manfaatkan. Tapi alhamdulillah dengan kerjasama GCT dan juga GCI yang ada, cikgu-cikgu yang ada ni, kami kita dapatlah sediakan bimbingan ni. Sebab pada pengalaman saya sendiri yang mengambil perpisahan GCE, dia bukan satu yang macam exam yang biasa, yang mungkin kalau siapa yang pernah pergi ambil Moodle ke ataupun pernah ambil IST ke, dia berbeza. Jadi itu perlunya sangat, tim kami sini merasakan sangat penting untuk kita mengadakan satu bentuk bimbingan, tapi kita tak ada peruntukan. Jadi kita mintakan kerjasama daripada guru-guru yang memang hebat ni. Alhamdulillah, dan saya harap kita semua mendoakan untuk guru-guru yang memberi sumbangan waktu, tenaga, masa mereka untuk mengadakan perkara-perkara ni. Dan seterusnya juga saya nak ucapkan terima kasih kepada para peserta kerana ada antaranya memang yang sentiasa bertanya tentang perkembangan dan tentang bagaimana nak daftar dan sebagainya. Dan ada di antara peserta yang memang terus ambil exam bila dapat voucher. Jadi memang kami tak boleh nak beritahu pun tarikh ni ada ke tidak, sebab semua tu dalam proses. Jadi alhamdulillah akhirnya dapat juga buat. Dan peserta-peserta semua, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya kita tapis first come first serve dengan peruntukan yang ada. Dan dia berbeza dengan gelombang pertama, di mana gelombang pertama kita ada satu panel Google yang memberi latihan dan bimbingan. Jadi bila untuk gelombang kedua ni, disebabkan peruntukan pertama yang kita dapat adalah sebanyak 5,000 voucher. 5,000, tapi untuk gelombang pertama tak selesai. Jadi dalam masa yang terhad, kita kena habiskan sebelum 30 November sebenarnya. Tapi memandangkan kumpulan Digital Learning Team ni baru lagi diwujudkan di BSTP, jadi kita pun usahakan juga untuk gelombang kedua untuk habiskan voucher tu. Sebab bukan senang kita nak dapat satu peluang yang diberikan oleh pihak Google ni. Jadi bila kita beri peluang, memang ramailah dalam 4,800 macam begitu mungkin lebih. Tapi kita terpaksa tapis dengan kuota tertentu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan pun lihat, cikgu pun lihat,
ada di antaranya yang IAB ya, daripada Institut Amiruddin Baqi, daripada Kolej Matrikulasi, ada di antaranya daripada IPG itu sendiri ya, IPGM. Jadi kita berluak bagi peluang pada mereka supaya mereka juga dapat bersama-sama melihat bagaimana sebenarnya guru-guru sebenarnya ke depan tentang perkara ini dan bagaimana mereka di bahagian latihan guru dapat berperanan, bagaimana pula kalau di IAB bagaimana untuk menggerakkan pemimpin-pemimpin yang mana yang mereka latih, itu PGP ya, pengetua dan guru besar, supaya mereka alert bahawa ada antara guru-guru mereka ni ada attend exam macam ni, ada yang inisiatif sendiri, bayar sendiri, ambil ruang waktu sendiri belajar dan ada sanggup bayar untuk attend kursus 2 hari yang dianjurkan oleh mungkin individu ataupun NGO ataupun badan-badan tertentu. Jadi ini sebenarnya kita lihat tentang perkembangan tentang kursus ni, kita lihat bahawa guru-guru sekarang memang, guru-guru Malaysia ni memang hebat. Memang hebat kerana mereka sendiri nampak bahawa mereka sendiri kena perlu ke depan untuk anak-anak murid mereka, untuk anak bangsa kita, anak-anak generasi Malaysia ni sendiri. Jadi alhamdulillah saya sangat bersyukur dengan apa yang ada ni. Jadi alhamdulillah macam yang ketua pasukan kami, ketua apa ni, Tuan Haji Nik nyatakan tadi, kami masih peringkat baru lagi diwujudkan dan dengan satu tugasan yang besar lah yang perlu kami lakukan. Dan di antaranya adalah kita nak meningkatkan profesional guru-guru dan juga seterusnya bagaimana penggunaan digital tu di kalangan guru, kita dapat beri macam reward, merit dengan dengan usaha-usaha yang telah dilakukan lah. Itu insyaAllah kita usahakan lah. Seterusnya, kita nak maklumkan juga bahawa sebenarnya semasa tuan-tuan dan puan-puan, para cikgu semua dapat email tentang tawaran tawaran untuk menduduki ujian ini, GCE level 1 ni, kita juga beri satu site di mana satu site tu kita ada satu bahagian di mana kalau tuan-tuan dan puan-puan telah menduduki exam nanti, dah dapat keputusan, pastikan pergi kepada site nanti, sekejap lagi saya akan tunjukkan. Di bahagian site tu ada maklum balas tentang adakah tuan-tuan dan puan-puan berjaya menduduki tu, dapat lulus ke tidak. Kemudian ada juga mungkin yang tak dapat menduduki ataupun tiba-tiba belum dapat menduduki, adalah kat situ borang tu ya, tuan-tuan kena isi. Kenapa kenapa kita perlukan maklumat ni? Supaya kita dapat tunjukkan data-data bahawa berapa ramai sebenarnya kat Malaysia ni guru-guru kita ada GCE level 1, level 2 dan seterusnya. Kita akan cuba dapatkan maklumat lain lagi jugalah sijil yang mungkin inisiatif guru-guru untuk dapatkannya. Jadi sangat-sangat perlukan kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk isikan maklumat tu. Okey, saya rasa sebelum terlupa terus saya tunjukkanlah saya share screen. Okey, boleh okey, semua dapat kan yang ni? Okay, so ini adalah laman yang pihak DLT sediakan, BSTP sediakan. Jadi tuan-tuan pergi di bahagian bagaimana ni. Okay, kemudian ini semua proses-proses ni cikgu GCT semua dah bantu. Bahagian ni, okay. Tindakan selepas mendapat keputusan perbezaan. Okay, tuan-tuan perlu mengisi maklumat ini. Okay. Saya harap boleh teruslah dan ada maklumat-maklumat yang tu yang diminta di sini. Okey. Saya harap semua dapat bagi kerjasama sebab maklumat ni sangat penting, okey, untuk kita buat perancangan yang lebih baik tahun demi tahun untuk guru-guru kita. Okey, kita balik semula. Seterusnya saya nak minta kerjasama cikgu terutamanya daripada IAB, daripada IPG ataupun Kolej Matrikulasi, yang mana saya dapati ramai yang tak join Google Classroom yang ada, walaupun mungkin antara mereka dah dapat pun email. Tolong ingatkan mereka untuk buka akaun MUEDL tersebut, akaun D5 tu. Sebab bagaimana yang cikgu pihak GPN atau PPD mungkin pun maklum bahawa kalau guru-guru tak aktifkan akaun tersebut dalam sebulan, dia akan block lah
Jadi kena rujuk admin ya, banyak perkara. Jadi rugi sebenarnya kalau tuan-tuan dan puan-puan tak memanfaatkan, sebab ini salah satu daripada agenda negara ya. Dan agenda untuk agenda KPM tu juga. Jadi manfaatkan bahan-bahan yang ada disediakan oleh GCT ya. Sebab kalau sesiapa yang ada pengalaman untuk mengeduki ujian yang mungkin dianjurkan oleh pihak-pihak tentu, dia kena bayar ratus juga . Jadi beruntunglah tuan-tuan dan puan-puan kerana ada yang sudi guru-guru ni sudi untuk berkongsi dengan menyediakan bahan-bahan tu untuk latihan-latihan. Jadi cuba buat latihan tu, sebab bila buat latihan tu pengalaman saya sendirilah, insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan akan berjaya dengan bimbingan, sebab dia cuma perlu kawal emosi je, sebab dia stres tu memang ada. Seterusnya kita ada grup Telegram. Jangan lupa dah join grup Telegram. Kalau ada antara kawan-kawan kalau contohnya saya dapat tahu macam di IAB dia ada grup ni grup IAB yang ambil GCE. Jadi kat situ dia orang set reminder masuk grup Telegram, sebab situ banyak maklumat. Kalau ada yang tak faham ataupun tengok rakaman daripada YouTube yang ada, ya, jadi boleh tanya dan sebelum tanya tu saya minta tolonglah check dulu kat search, cari dulu sebab mungkin soalan tu dah ada orang lain tanya. Okay, seterusnya okay, untuk gelombang ketiga, gelombang ketiga banyak kita akan ada voucher dalam sekitar 4,800 voucher. Jadi kita akan mulakan bermula pada Januari. Kita akan bagi prosedur dan sebagainya lah supaya tuan-tuan dan puan-puan cikgu yang lain yang mana dah level 1 dah lulus untuk gelombang kedua ni nak ambil gelombang ketiga boleh. Kemudian siapa yang tak berpeluang tu dia boleh ambil level 1 untuk gelombang ketiga. Dan gelombang ketiga tu sangat berbeza dengan gelombang satu. Maksud dia sangat berbeza, dia punya kaedah dia siapa cepat dia akan dapat voucher tu. Okay, dia tak ada lagi pihak kami akan bagi voucher dan sebagainya. Jadi nanti kita akan maklumkan kemudian lah Jadi rajin-rajinlah tengok portal delima. Saya rasa untuk makluman tentang pasal di CTP ni, Delima Certified Training Program ni, setakat itu je. Saya rasa saya nak memperkenalkan lah rakan-rakan DLT, Digital Learning Team ni, di kalangan kami. Okay. Di sebelah saya ni Tuan Haji Khairul Tito Boleh Tuan Haji? Tuan Haji Khairul Tito, okay. Kemudian yang ketua kami Tuan Haji Nik tadi lah yang ucap. Kemudian Dr. Zubaidah. Dr. Zubaidah Bukhari. Dr. Zu? Tak boleh on video. Kemudian di belakang Tuan Haji Nik Encik Khalil, Muhammad Khalil. Okey, ada seorang lagi Dr. Dr. Nazul ini tim kami lah. Ada seorang lagi Dr. Syukri. Okey. Ini tim kami ni dia tim yang kata untuk akan akan menjadi task force lah untuk agenda untuk meneraju pembelajaran digital negara. InsyaAllah. Jadi insyaAllah kita kerjasama dan kami sangat-sangat memerlukan kerjasama semua. Okey. Untuk menjayakan ni sebab ni agenda negara kita, insyaAllah. Jadi saya rasa kalau tak ada lagi apa-apa, saya doakan semoga semuanya berjaya insyaAllah. Gunakan sebetulnya peluang yang ada ni kalaupun tak berjaya tak apa, usahakan dapatkan gelombang ketiga. Kalau tak dapat, belajarlah sendiri pakailah duit sendiri insyaAllah dan kita insyaAllah akan usahakan supaya ada peningkatan kepada siapa yang berusaha. Macam contohnya ambil inisiatif tu, kita akan cuba buat sesuatu lah supaya guru-guru ni memang dimatabat dan kepada ke tempat yang betul insyaAllah. Okay, itu saja. Jadi pulang kembali pada Cikgu MK, Cikgu Rimi, Cikgu Sibu. Cikgu apa ni tak ada Cikgu Zaf tak ada. Okay, itu je. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, terima kasih Tuan Rabia atas ucapan dan juga taklimat berkaitan dengan program yang kita jalankan untuk 15 dan 17 ni. Alright, saya akan buka dulu soalan-soalan daripada para peserta kepada pegawai BSTP.
Mungkin di kesempatan ni kita boleh mengajukan soalan kepada pegawai. Dan soalan pertama dari SSR KMPP. Okey, nama unik. Surat makluman tentang batch ketiga ni anggaran dimaklumkan bila tu, Doktor? Okey, ada yang tak sabar nak tahu email batch ketiga ni. Doktor boleh respon lah. Jadi itu. Yang gelombang tiga ya. Kalau gelombang tiga, kita harap kita dapat mula awal Januari lah atau pertengahan Januari kan. Sebab kita kena selesaikan dalam masa tiga bulan. Jadi lebih cepat lebih baik lah kot. InsyaAllah kita lepas Christmas ni kita mulalah kita gerakkan. Voucher ni dia habis tamat ya. Dia macam contohnya lah macam voucher gelombang kedua ni tamat dia 30 Disember. Maknanya kalau cikgu lewat daripada 25 tu kita risau terus tak boleh masuk exam guna voucher tu. Begitu juga dengan gelombang ketiga. Dia sehingga 31 Mac kan Haji. 31 Mac. Jadi kita tempoh kita pendek, jadi kita akan cuba nanti usahakan juga macam ini untuk level 2 dan level 1 yang akan seterusnya lah. Okey, terima kasih Doktor. Untuk gelombang ketiga ni terbuka untuk level 2 ataupun ada juga Doktor level 1? Ada dua-dua insyaAllah. Ada. Level 1 dan level 2. Okey, so tuan-tuan dan puan-puan ada level 1 dan level 2 lah. Okey. Okey. Dan kemudian okey. Alright. Kat sini bahagian cara daftar exam mungkin saya nak minta kerjasama Cikgu Mania Rasan untuk mengikuti mulanya bila Cikgu dapat email daripada BSTP, Cikgu akan join grup Google Classroom. Dan dalam Google Classroom tu nanti sebenarnya pihak BSTP pun dah letakkan maklumat info asas dan juga barisan pembimbing pun telah masukkan pautan-pautan link yang diperlukan untuk cikgu mendaftar exam dan juga menyemak cikgu punya email yang telah pun dijanakan dia punya voucher. So saya nak minta cikgu yang hari ni baru saja mengikuti sesi taklimat ni, mungkin first step pertama tu cikgu rujuk email yang telah dihantar oleh BSTP KPM dan tengok cikgu akan diberi satu link untuk cikgu join Google Classroom. So kat situ semua maklumat yang cara nak daftar exam, pautan link nak pergi Telegram, semua telah pun disediakan oleh para pembimbing lah. Just cikgu enroll saja pada Google Classroom. Dan kalau cikgu semak, mungkin cikgu ada dua email yang sama tapi dapat join grup Google Classroom yang berlainan. Di bahagian Google Classroom tu kalau cikgu tengok dekat bahagian material, disediakan senarai nama peserta daripada batch 1 sampailah batch 4. So cikgu boleh semak dekat situ. Sekiranya lah kalau cikgu join Google Classroom yang batch lain tapi cikgu punya nama ada kat batch lain, so cikgu boleh klik unenroll, boleh leave grup tersebut dan cikgu boleh join grup yang sepatutnya lah. Okey. Dan saya akan membuka lagi beberapa soalan untuk ditanyakan kepada pegawai BSTP supaya kita sama-sama dapat pencerahan lah dengan peserta dan juga termasuk dengan bahagian pembimbing. Alright. Okay. Alright. So saya membuka beberapa soalan lagi untuk sama-sama kita membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk soalan lah. Nanti bila bila dah habis taklimat ni, cikgu nak jawab soalan, sepatutnya nak jawab direct kepada pegawai. Tapi cikgu tak teringat. So kat sini lah cikgu boleh wawarkan soalan tersebut dan sama-samalah kita dapatkan pencerahan yang sebetulnya, info yang tepat daripada orang yang tepat. Okey. Alright. Okey. Untuk maklumat Cikgu Faizura ni, task level 1 dan task level 2 sebenarnya berbeza dia punya task.
yang mana untuk level 1 ni lebih kepada basic knowledge dan juga orang kata apa, pengenalan dan juga sikit lah intermediate punya technical yang ditanya semasa level 1. Cuma level 2 ni dia ada advance sikit. So kalau cikgu lihat kepada maklumat info asas yang telah pun disediakan oleh pihak BSTP KPM, dia ada pautan maklumat yang cikgu rujuk untuk soalan-soalan lazim tu. So kat situ disertakan juga panduan untuk cikgu lihat bagaimana cikgu nak lihat soal task dia. Dan nanti kalau cikgu ingin menyertai untuk gelombang, bukan gelombang, maknanya untuk level kedua, so cikgu juga boleh rujuk juga bahan-bahan. Sebenarnya cikgu boleh buat carian di Google dan cikgu type saja Google Certified level 2. So cikgu dibawa pada laman laman web yang menyediakan info tentang exam dan juga skill-skill yang diperlukanlah untuk cikgu menghadapi level 2. Okay. So saya buka beberapa soalan lagi. Kalau cikgu tak ada persoalan, mungkin saya akan memberi ruang untuk doktor sekali lagi lah untuk ucapan penutup, dan selepas ini kita akan pergi kepada sesi bimbingan daripada rakan-rakan facilitator. Okay. Okay, terima kasih pada Cikgu MK. Jadi pihak kami BSTP mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu kita semualah insya-Allah berjaya untuk menduduki ujian ni, mengambil peluang untuk meningkatkan profesionalisme kita, dan kita tetapkan niat kita dan seterusnya dia dapat manfaat kepada murid apa pelajar-pelajar kita lah seterusnya. Jadi pihak kami sekali lagi nak mengucapkan ribuan terima kasih jazakumullah khairan katsira kepada empat orang guru yang hebat ni, dan saya doakan semoga guru-guru ni berjaya dunia akhirat, semoga generasi-generasi dia juga merupakan individu aset negara yang akan meneruskan perjuangan-perjuangan yang hebat ni, dan kita terus pertingkatkan diri kita dengan apa jua yang terbaik untuk ke dunia akhirat kita insyaAllah. Terima kasih. Okay. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Rabia selaku mewakili barisan pegawai yang menguruskan program DCTP level 1 gelombang kedua. Okay. Dan kami juga sekali lagi lah mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak BSTP KPM atas amanah yang diberikan kepada kami untuk sama-samalah membantu rakan-rakan guru, pegawai, pesyarah, dan seperti mana yang Dr. Fariah maklum, untuk sesi gelombang kedua ni kita memang mengikut tempo santai supaya apa yang diterangkan tu sampai santai dan sampai, dan diharapkan kata apa, sesi yang dikendalikan ni nak mengukur dari segi orang kata kepuasan daripada individu tu, mungkin bagi kami yang penting output tu nanti cikgu dapat orang kata persediaan yang sebaik mungkin lah untuk cikgu nampi, sebab untuk level 1 ni sebenarnya kalau cikgu ada pengalaman menggunakan perkhidmatan Google, cikgu mungkin rasa tak kekuk lah macam mana nak gunakan fungsi Google Drive ke, nak buka ataupun nak isi form Google Form. So sebenarnya kalau cikgu dah biasa menggunakan aplikasi Google ni, insyaAllah cikgu pun kalau lihat apa yang ditunjukkan ataupun disediakan nota, video dan sebagainya, insyaAllah cikgu mampu memahami dengan baik lah. Dan untuk bahagian kedua kita punya taklimat ni, kita akan pergi kepada bimbingan. Cuba bimbingan ni kita akan pilih daripada kemahiran-kemahiran yang ditanyalah dalam level 1, dan kita akan buat sedikit perkongsian lah bagaimana menggunakan aplikasi tersebut supaya cikgu dapat jelas lagi lah bagaimana nak menggunakan sesuatu aplikasi ni untuk persediaan cikgu untuk menjawab exam.
Okey, untuk sesi pertama ni, kita akan pergi kepada bahagian bimbingan. Yang mana bimbingan ni saya akan mula melalui bimbingan pertama daripada Cikgu Kamaru Zafri, yang mana Cikgu Kamaru Zafri akan berkongsi dengan kita bagaimana tajuk mengenai Google Classroom. Okey, di mana dalam Google Classroom ni bukan soalan ini sebenarnya kalau Cikgu bila tengok soalan nanti, kalau Cikgu terjumpa ataupun pergi pada page yang mana soalan Google Classroom ni, so Cikgu boleh lihat bagaimana flow dia punya penggunaan Google Classroom, dan saya amat menggalakkan Cikgu boleh praktis terus bagaimana nak menggunakan fungsi Google Classroom. So tanpa melengahkan masa lagi, saya dengan ini mempersilakan Cikgu Kezek untuk first memperkenalkan diri dulu, kemudian dari sekolah mana, dan kemudian lepas tu Cikgu Kezek boleh mulakan sesi. Dipersilakan Cikgu Kezek. Mikrofon. Mic. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Cikgu MK selaku moderator kita pada petang ini. So, yang saya hormati barisan kepimpinan daripada pihak BSTP, Dr. Nora Bira, Dr. Zu, Tun Haji Nik, Tun Haji Khairi Kitov dan juga doktor-doktor yang lain lah. Dan seterusnya kepada rakan-rakan versi yang lain, Cikgu Rimi, dan juga pada peserta-peserta ataupun calon-calon untuk GCE level 1. Okay, pada petang ni saya diberi tanggungjawab untuk memberikan sedikit pendedahan berkaitan dengan aplikasi Google Classroom. Okay, jadi untuk makluman rakan-rakan guru, pencerah dan sebagainya, okay, Google Classroom ini merupakan aplikasi yang telah dicipta ataupun dikeluarkan oleh pihak Google pada 2014. Sekitar 2015 dia sampai di Malaysia, di penggunaan di Malaysia baru bermula pada 2015 dan seterusnya ke 2016-17 lah. Tetapi untuk pengguna yang ada domain sendiri saja, okay, yang ada domain sendiri saja. Untuk pengguna Gmail, akaun peribadi Gmail tak ada. Dia bermula pada 7 Julai 2017. Barulah domain untuk gmail.com boleh menggunakan aplikasi Google Classroom. Namun begitu, penggunaan kepada domain gmail.com itu agak terbatas. Ada banyak fungsi-fungsi yang tidak ada dalam pengguna Google ataupun domain yang didaftarkan dengan Google lah, ataupun kita panggil G Suite. Okey, kalau menyentuh kepada soalan ataupun exam level 1, GCE level 1 ni, ada dua ataupun tiga soalan yang biasanya akan ditanya dalam soalan lah berkaitan dengan Google Classroom. Okay, mungkin soalan akan bertanya kepada tuan-tuan bagaimana nak mengendalikan sebuah kelas. Okay, tuan-tuan kena masuk ke Google Classroom, kemudian apa tu? Soalan akan meminta tuan-tuan dan puan-puan log masuk sebagai guru ataupun student, tapi biasanya gurulah, okay, dan membuka kelas, okay, membuka kelas. Dia soalan dah siap dalam Google Classroom tu, okay, membuka kelas bertajuk contohnya sains tahun 1, contoh macam itu, okay. Okay, kemudian tugasan yang berikutnya mungkin diminta guru-guru ataupun tuan-tuan dan puan-puan semua untuk invite pelajar. Untuk invite pelajar berdasarkan email yang diberikan oleh Google lah. Okay, dia nak invite pelajar ni ada beberapa contoh, ada beberapa cara. Satu menggunakan class code, satu melalui email, dan satu lagi melalui links. Tapi biasanya invite pelajar dalam soalan GCE level 1 ini, dia invite melalui email saja. Okay, sekejap lagi saya akan ni lah. Ini saya serung secara umum saja dulu.
Pandi saya akan tunjukkan bagaimana nak masuk ke Google Classroom, bagaimana nak banner kelas, bagaimana nak ni. Okay, kemudian soalan mungkin juga akan bertanya kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana nak membuat satu assignment yang baru. Okay, assignment yang baru. Kemudian soalan juga akan mintakan tuan-tuan dan puan-puan set tarikh akhir untuk assignment tersebut. Dan kita kena ambil tadi template yang telah disediakan daripada Google Drive yang dalam Google, bukan dalam drive kita, dalam drive yang disediakan oleh pihak Google. Soalan juga boleh bertanya, dia suruh minta kita buat pengumuman ataupun pemakluman dalam Google Classroom melalui kaedah apa. Nanti saya akan tunjukkanlah. Okay, buat pemakluman, kemudian ambil bahan daripada Google Drive, copy dan paste ke dalam ruangan stream ataupun pengumuman itulah. Itu macam mana kaedah dia, nanti saya akan tunjukkan. Okay, itu hint-hint sikit lah. Marah Cikgu Rimi bagi hint, bagi petang-petang ni kan. Okay, so saya akan tunjukkan bagaimana kita mengendalikan Google Classroom pada petang ini. Okay, saya akan sharekan screen saya. Okay, so pada paparan ini nanti akan dapat lihat bahawa ada ni kelas yang dah dibina lah, kelas yang dah dibina. Okay, dalam Google Classroom ni dia ada beberapa menu penting. Dia ada beberapa menu penting yang cikgu kena tahu dan juga mahir lah. Tapi saya akan fokuskan kepada kalau nak ajar ni sampai habis, daripada mula sampai habis 4 jam baru boleh selesai dia punya kelas ni. Tapi saya nak memberi ruang kepada rakan facilitator yang lain. So pada menu Google Classroom ni, kalau sebelah tepi sekali itu dia akan ada menu yang garis tiga ni. Ini dipanggil main menu. Dipanggil main menu. Dan ada classes kat sini. Ada calendar. Okay. Dan ada tu review bagi kelas-kelas. Kalau kita dah buka kelas-kelas lah. Kalau kita tak ada buka kelas-kelas, to do ni tak ada, to preview ni tak ada, dia tak ada to do semua ni. Kemudian kita ada archive classes dan kita ada setting. Okay, kita ada setting. Okay. Kemudian di sudut sebelah kanan, dia ada simbol tanda campur. Okay, dia ada tanda campur dekat sini. Kalau kita tekan pada tanda campur, dia ada dua, satu join class, satu lagi create class. So dekat sini lah. Nanti mungkin diminta Alan akan minta cikgu winner satu kelas ke, cikgu join kelas ke dan sebagainya. So kat sini lah bagi besok jangan tak jumpa pula, cari kat mana nak join kelas, kat mana nak create kelas. Dah gelabah kan. Okay, so pada paparan sebelah ni ialah Google Apps. Kalau kita nak patah balik ke Google Drive, kita nak patah balik ke Classroom dan sebagainya, kita tekan kat sini lah. Okay. Dan sebelah tu profil kita lah, tapi sebab kita akan menggunakan email yang akan dibina oleh sistem, email yang boleh yang dibina oleh pihak Google. Okay, so bagaimana kita nak membina satu kelas, kita tekan pada tanda campur. Okay, kita tekan create class. Okay, kita tekan pada create class. Okay, pada create class ni ataupun pada class name ini kita boleh tulis nama lah. Okay, nama. Contohnya kelas Bahasa Melayu. Contoh. Okay, Bahasa Melayu. Okay, section. Cikgu boleh letak. Okay, sorry. Patut kelas name ni. Okay, katalah 5 beta contohnya. Okay, section ni. Okay, cikgu boleh letak ataupun boleh tinggalkan. Okay, dan ini subjek, cikgu boleh letak dekat sini. Okay, saya letak subjek Bahasa Melayu. Okay, room, cikgu boleh isi ataupun boleh tinggalkan saja. Okay, itu sajalah cara nak membina kelas, nak membina kelas yang baru. So, kita tekan create dekat sini. Okay, kita tunggu sebentar.
Tetapi dalam soalan perpesaan sebenar nanti, cikgu tak kena buat kelas. Cuma cikgu mungkin kena masuk ke kelas, ke kelas yang telah pun disediakan. Okey, ini adalah merupakan kelas yang baru. Okey, ini merupakan kelas saya yang baru, 5 beta. Dia ada kelas code dekat sini. Kemudian dia ada meet link. Okey, kemudian dia ada menu-menu dia lah. Okey, ada menu-menu dia, stream, classwork, pupil dan juga grade. Okay, sebab ini kita menu sebagai menu guru. Okey, saya terangkan dulu kepada menu stream. Okey, menu stream, okey, menu stream ialah menu yang kita nak buat pengumuman dekat sini. Okey. Seperti saya katakan tadi, mungkin ada satu soalan yang dia suruh ambil bahan daripada Google Drive, kita kena copy dan kita kena pastekan ke dalam sini. Contoh saya nak buat pengumuman. Okey, nak buat pengumuman, sila masuk ke kelas online pada jam 10 pagi esok. Sebutlah tarikh dia, 18 bersamaan 18 Disember 2020. Okey. So selesai kat situ. Okey, sekiranya ada soalan, ada mengatakan suruh masukkan file ke dan sebagainya, kita boleh tekan kat sini lah, add. Okey, add, kita boleh ambil daripada Google Drive. Google Drive ke, daripada link ke, daripada file ke, daripada YouTube ke, semua kita boleh ambil dekat sini lah. Okey, okey. Contoh saya ambil satu daripada Google Drive. Okay. Saya tengok ada tak apa-apa bahan. Okey. Okay, saya ambillah salah satu bahan ni. Okey, saya boleh jawab ke sini lah. Ni contoh Ini sebagai contoh saja. Okey, menjawab soalan komsas, novel, kajian dan sebagainya. Okey, so pada bahagian ini, okey, pada bahagian ini selesai pengumuman. Okey, cikgu boleh pilih kelas mana yang cikgu nak buat. Okey, saya boleh tanda semua ni. Kelas ni, kelas ni, kelas ni. Okey, dan saya boleh post terus. Okey, pada bahagian post ni dia ada dia punya ni lah, ada dia punya post ataupun save draft ataupun schedule. Okey, tetapi kalau saya nak hanya pada satu kelas saja yang saya postkan, saya tak nak klik pada kotak-kotak yang lain ni, saya kepada 5 beta. So saya boleh pilih kepada student. Student kat sini dia all student tu merujuk kepada semua pelajar yang akan dapat. Okey, namun begitu sebabkan saya punya kelas ni belum ada pelajar lagi yang join. Okey, jadi tak boleh nak ni lah. Okey, saya tak ada pelajar lah dekat sini. So dekat sini saya boleh post terus. Kalau ada pelajar, saya boleh pilih nama dekat sini. Mungkin juga soalan akan tanya, okey, sila pilih pelajar yang bernama Ali bin Ahmad, Ahmad bin apa sebagainya. So cikgu mungkin kena tick lah pada pilihan nama tersebut. Okey, sekiranya tak dapat apa lagi yang cikgu nak perlu buat, dan cikgu boleh tekan post. So pengumuman cikgu itu akan dipostkan ke dalam Google Classroom. Itu salah satu kalau soalan lah, bagaimana nak post soalan daripada Google Drive, masukkan ke dalam Google Drive, masukkan ke dalam soalan ke bahagian pengumuman. Okey, untuk bahagian classwork. Okey, untuk bahagian classwork. Okey, dekat sini akan terdapat fungsi Meet, Google Calendar, Google Drive Folder. Tapi biasanya soalan dia akan minta, okey, cikgu membina assignment ataupun buat assignment yang baharu. Okey, buat assignment yang baharu. Dekat sinilah Okey, buat assignment yang baru, cikgu boleh buat assignment. Cikgu mungkin boleh buat quiz assignment, kalau diminta buat question, kalau diminta hantar material, kalau diminta reuse post ataupun topik. Tapi biasanya dalam soalan disiplin ini, dia akan minta cikgu buat pada bahagian assignment ni lah. Okay, bahan-bahan dah diberi tapi cikgu kena buat bahagian assignment. Okay, bahagian pupil.
Okay, bahagian pupil. Nanti saya terangkan bahagian classwork ni. Okay, bahagian pupil. Untuk bahagian pupil, teacher sudah ada dekat sini dan peranan cikgu nanti dalam soalan GCE level 1 nanti, cikgu sebagai teacher dan cikgu punya arahan mungkin akan meminta cikgu untuk invite student. Okay, invite student. Kalau arahan dia menggunakan invite student menggunakan email, okay, menggunakan email, jadi cikgu kena invite student menggunakan email. Tapi kalau soalan meminta invite menggunakan class code ataupun link, cikgu kena akulah. Tapi biasanya dia akan menggunakan email. Okay, dia akan menggunakan email. Jadi cikgu tekan pada bahagian student ni, hujung ni ada tanda kepala. Okay, ada tanda kepala invite student. Okay, dia akan keluar dekat sini lah. Dia akan keluar dekat sini email. Jadi cikgu type lah email. Okay, email G kosong. Contohnya inilah. Ni. Okay, saya klik. So, saya akan tekan butang invite. Dia akan keluar dekat sini lah. Invite. Cikgu ini akan jadi saya punya student lah. Okay, cikgu Muhammad Fuad ni akan menjadi saya punya student dan perkataan invited ni akan ada akan ada di hujung nama cikgu tersebut ataupun murid tersebut. Dan selagi cikgu tu tidak approve ataupun tidak join kelas kita, perkataan invited ini akan tetap kekal. Okay, kecuali dia dah approve ataupun dia dah join kelas kita, invited ni akan hilang dan nama cikgu ini daripada kelabu tadi akan jadi terang. Kalau dalam GCE level, itu sajalah tugasan yang akan diminta cikgu invite saja. Okay, cikgu invite saja email yang diberikan. Okay. Selain daripada itu, kita boleh invite juga menggunakan selain daripada ini kita gunakan class code lah. Kita boleh gunakan class code. Di mana kita nak dapatkan class code? Dekat stream ni lah. Dekat pada bahagian stream ni ada class code. Okay, ada class code macam cikgu-cikgu join kelas untuk digital ni lah. Exam digital ni. Okay, ni kat sini kita boleh dapatkan dia punya class code. So, kita boleh masuk menggunakan class code ataupun kita boleh copy link kat sini. Okay, bila kita copy link dan kita boleh pastekan link tersebut. Kita boleh pastekan link tersebut dekat sini lah. Jadi pelajar-pelajar kita pun boleh boleh masuk ke link tersebut. So dia masuklah dekat sini. Okay, ataupun saya mungkin boleh buat pengumuman, saya kopikan kelas code kelas ni. Saya copy. Okay, dan saya tekan Ctrl V dekat sini. Okay, dan saya masukkan kat sini kelas kod kelas 5 beta. Itulah. So kita tekan enter. Ini adalah pada bahagian ruangan pengumuman. Okay, pada bahagian pupil, akhirnya pada bahagian grade. Okay, grade ini bila kita ada latihan ataupun ujian barulah kita akan ada dia punya grade lah. Soalan ada grade lah. Okay, sekarang ni saya pergi tunjukkan kepada cikgu ruangan untuk classwork. Nanti cikgu mungkin kena minta buat satu tugasan assignment yang baru. So bagaimana nak buat tugasan assignment yang baru? Cikgu tekan butang create. Okay, dan cikgu tekan assignment. Okay, assignment. Create assignment. Okey, nanti soalan dalam soalan tu mungkin dia akan tanya sila namakan title dengan tajuk-tajuk macam ni. Contohnya tata bahasa. Contohnya tata bahasa kata sendi nama. Okey, arahan mungkin dalam soalan tu dia akan beri arahan. Okey, mungkin arahan dia contoh sila teliti video yang dipaparkan ataupun yang dipaparkan ataupun sila cari video di YouTube macam-macam itulah. Okey, dipaparkan dan buat
sedikit komen tentang video berkenaan. Okey. Kemudian cikgu mungkin akan diminta mengambil bahan daripada Google Drive. So bila kita nak ambil bahan daripada Google Drive, cikgu kena tekan add dekat sini dan cikgu pergi ke Google Drive. Okey. Dan cikgu pilihlah bahan-bahan yang ada, dia berdasarkan soalan yang diberi. Soalan yang dalam tu mungkin dia akan bagi bahan. Sekejap saya ambil satu bahan. Okey, panduan tata bahasa ni. Contoh saya pun insert dekat sini. Pilih daripada draft yang diberi tu. Okey, kemudian mungkin soalan akan tanya, sila agihkan kepada semua pelajar. Kalau cikgu kena agihkan kepada semua pelajar, di hujung di ujung file yang cikgu pilih ni, cikgu kena pilih student can view, student can edit ataupun make a coffee for each student. So dalam soalan GCE level 1, cikgu kena baca soalan tu betul-betul. Adakah dia minta student can view ataupun student can edit ataupun make a coffee for each student. Okay, kalau make a coffee for each student, bermakna semua pelajar dalam kelas kita itu akan dapat bahan yang sama. Okay, kita pilih ni. Okay, siap kat bahagian ni, dah siap. Okay, kita pergi pula kepada bahagian ni. Mungkin dalam kelas tu ataupun dalam soalan itu, dia minta kita menggabungkan latihan itu kepada beberapa kelas. Mungkin pada DCTP 1, DCTP 2, DCTP 3 dan sebagainya lah. Kalau diminta, cikgu kena buat macam tu . Okey, contohlah. Okey, sekiranya soalan meminta cikgu, mungkin dia akan kata, okey, sila pilih pelajar berkenaan. Okey, ini sebab saya tak ada pelajar lagi. So, bila dia ada pelajar, cikgu boleh tick lah. Tick, untick, tick, untick pada nama pelajar tersebut. Dia sama macam bahagian ni lah. Maknanya ni nama pelajar. Nama pelajar, so kita tick je. Kata ni nama Ali bin Ahmad, Ahmad bin ni. Kita tick saja. Mungkinlah soalan akan keluar begitu . Okey. Kemudian mungkin juga diminta kita setkan point dia. Nak berapa? 100 point diberi. Mungkin saya set kepada 10 point. Okey. Kemudian mungkin juga soalan akan meminta cikgu setkan tarikh due date dekat sini. Ni penting ni cikgu. Okay, tarikh due date dekat sini. Okay, kita klik dekat sini. So kita pilih tarikh due date yang kita nak. Contohnya, saya nak setkan due date tu, katalah cikgu punya tarikh akhir exam 25 hari bulan. So saya pilih pada 25 hari bulan. Okay, so saya setkan. Di bawah ni saya boleh set pula tarikh dia. Okay, tarikh dia saya boleh set pukul 11.59 PM ataupun malam, ataupun saya boleh set pada yang baru pukul 10.30 ataupun 10.30 PM. Dia mesti macam tu cikgu . Cikgu mesti letakkan tanda masa tu ada dua titik dekat situ. Tanda dua titik dekat situ. 10.30 dan minit . Serta AM ataupun PM. Okey. Dan topik mungkin juga soalan akan meminta cikgu minta createkan topik. So cikgu topik ke situ, cikgu mungkin dia beri arahan namakan dengan topik tata bahasa. Okey, siap semua pada bahagian itu. Okey, dah tak ada apa lagi, kita cikgu semak, cikgu semak betul-betul, cikgu terus assign. Okey, maka dah keluarlah tugasan macam ni. Bila dah selesai sampai sini, maknanya cikgu telah pun menjawab soalan yang telah pun diberikan. Okey, telah pun diberikan. Okey, sekiranya dia minta pula soalan itu diberikan masa ataupun schedule supaya soalan itu keluar mengikut schedule. Okey, mungkin ni saya boleh beri contoh satu lagi. Okey, bahasa ini kepahaman pula. Okey, soalan kepahaman. Kepahaman. Okey.
Okey, so arahan dia berang-berang macam tu. Okey, pada bahagian tadi saya terus assign. Tapi saya boleh buat schedule, pilihan schedule. Mungkin soalan akan beritahu pada cikgu, sila buat soalan assignment macam ini dan schedulekan tugasan tersebut pada tarikh. Okey, saya pun tekan butang schedule tadi ni, tekan butang schedule. Okey, dan saya setkan tarikh dekat sini. Mungkin soalan minta cikgu setkan tarikh schedule pada 26 hari bulan Disember. Pukul berapa? Pukul 8 pagi ke? Okey, saya ubah pada pukul 6 petang. 6 petang tukar kepada AM kepada P kepada PM. Okey, dan saya tekan butang schedule. Okey, saya tekan butang schedule dan soalan yang akan terpapar dekat sini nanti, okey, akan bertanda kelabu. Dan hujung tu akan ada perkataan schedule for December 26, 6 PM lah. Okay, so pada 26 Disember nanti pukul 6 petang, okay, barulah assignment ini akan keluar. Okay, okay. So untuk pada bahagian Google Classroom, saya rasa itu saya perkongsian bagaimana sebab saya fokus kepada soalan-soalan yang mungkin ditanya. Dan untuk lebih lanjut lagi untuk berkaitan dengan Google Classroom ni, cikgu boleh ikut saya punya channel, channel Google Classroom, panduan penggunaan Google Classroom daripada A to Z dalam channel apa YouTube saya lah. Okey, saya serahkan kembali kepada cikgu MK untuk sesi perkongsian seterusnya. Okey, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Kezek ataupun AKA Cikgu Kezek yang berkongsi tentang bagaimana ingin menjawab soalan berkaitan dengan Google Classroom. Okey, terima kasih. Kemudiannya saya akan mempersilakan pembimbing yang kedua iaitu Cikgu Rimi. Di mana Cikgu Rimi ni banyak menyediakan bahan-bahan dan tas dalam Google Classroom dan okey, ada sekilas kredit daripada para peserta. Okey, video Cikgu Rimi sangat mudah diikuti, mudah fahami. Okey, kemudian okey, terima kasih. Alright, so tanpa melengahkan masa lagi, saya mempersilakan Cikgu Rimi untuk memulakan sesi bimbingan lah untuk tajuk yang telah pun kita tugaskan. Dipersilakan Cikgu Rimi. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu-cikgu. Terima kasih cikgu bersama dengan kami lagi pada hari ini. So hari ini adalah hari terakhirlah bimbingan untuk taklimat sesi 3. Okey, terima kasih cikgu sebab dah pun menonton video-video yang telah saya sediakan di Google Classroom. Okey, saya harap cikgu dapat faham. Cuma dalam Google Classroom tu saya belum lagi buat video untuk YouTube. Okey, sebabnya YouTube ni cikgu, kita nak create channel tu hanya sekali sahaja. So saya punya account Gmail yang lain semua dah ada dah channel. Okey, saya kena create account lain pula untuk ajar cikgu-cikgu ni. Okey, so cikgu-cikgu yang belum ada channel tu, cikgu-cikgu boleh belajar macam mana nak create channel. Sebab bila kita tak ada channel cikgu, kesannya kita tak boleh create playlist. Di dalam soalan GC11-1 diminta untuk kita createkan playlist. Kalau option create playlist tu tak ada, maksudnya kita belum buat channel lagi. Okey, tapi di dalam soalan memang pun diminta kita untuk buat channel terlebih dahulu sebelum kita menjawab soalan yang lain. Okey, so izinkan saya sharekan screen saya pada cikgu-cikgu. Okey cikgu, basically apa yang kita akan belajar untuk YouTube pada hari ini ialah first kita subscribe to relevant science channel. Kita pergi kepada satu channel dan kita subscribe channel tersebut. Okey, kemudian kita cari satu video titlenya How Rainbow Form yang ada dalam channel Physics Girl. Okey, dan kita sharekan video tersebut kepada email yang diberi. Kemudian kita akan create a new playlist yang ada 3 video dan kita buatkan playlist itu unlisted.
Okay, so saya akan bimbing cikgu macam mana untuk membuat kelima-lima task ini. Okay, kita mulakan dahulu cikgu dengan kita membuka kepada kita punya YouTube. Di mana pertama sekali kita pergi kepada Google Apps dan kita pergi kepada YouTube. Okey, bila kita dah pergi kepada YouTube ni, okey, soalan yang pertama tadi dia katakan subscribe to relevant science channel. Dia kata science channel. So, apa perlu kita buat cikgu? Kita search je. Di dalam kotak ni, kita search science. Okey. Alright. So, kita ada macam-macam lah video yang adanya. Video dan ada channel-channel kan. So kita ambillah salah satu video tersebut. Kita klik. Bila kita nampak video tu di bawah sini, okay, kalau cikgu lihat berwarna merah ini adalah button subscribe. So tadi arahannya adalah untuk kita subscribe channel. So kita tekan subscribe. Okay, bila dah ada subscribe macam ni, maksudnya kita dah pun subscribe channel tersebut. Okay, so terlaksanalah kita soalan satu tadi. Okay, kita pergi kepada soalan dua. Dia kata find a video, nama dia How Rainbow Form. Okay, macam mana kita nak cari video tu? Dia kata How Rainbow Form tu dalam channel yang nama dia Physics Girl. Okay, so kita pun cari di situ How Rainbow Form. Alright. So kita cari cikgu. Yang ini memanglah ada nama How is a Rainbow Form, tapi dia dalam Peekaboo Kids. Okay, so bukan video ni yang kita cari. Yang ini nombor dua, How Rainbows Form dalam Physics Girl. So ini adalah video yang kita cari sebenarnya, sebab dia dah cakap, dia dah statekan dalam soalan itu, cari video How Rainbows Form dalam Physics Girl. Okay, so ini adalah Physics Girl. Kita klik pada video tersebut. Macam mana kita nak share? Okay, so kita nak share kan? Dia suruh kita klik and then kita nak share. Kita pergi kepada button share di sini. Ini adalah linknya. Okay, kita copy. Okay, bila kita copy macam ni cikgu, dia kata tadi kita mesti share ke alamat email yang diberi. Dia kata alamat email. Okay, kalau alamat email, of course cikgu kita mesti membuka kita punya Gmail. So kita buka satu tab dan kita pergi ke Gmail. Okay, kita pun compose. Okay. Bila kita compose macam ni, tadi kita dah copy kan kita punya link. So apa yang perlu kita buat, kita pastekan dulu link tersebut. Di mana kita nak paste tu cikgu, kita tengok di bahagian bawah sebelah send ni. Okay, ada banyak option. Dia ada formatting option, dia ada attach file, dia ada insert link. Okay, so di sinilah yang akan kita insert link tersebut. Okay. Text to display ni tak perlu. Kita insert dekat sini. Web address. Okay, cikgu jangan salah. Jangan letak di kotak pertama tapi letak di kotak kedua sebab kita ada URL. Okay. So, dia automatic akan copy ke atas lah. Tak ada masalah. Okay, so insert je macam tu. Kita klik OK. Okay. Apa beza cikgu kalau tiba-tiba kita tak guna option tadi tu, kita terus masukkan dekat sini. Okay, kalau cikgu tengok dia akan berwarna hitam lah, dia tak akan berwarna biru. So dia tak akan jadi link nanti. Alright. Yang seterusnya kita pergi kepada recipient. Tu siapa? Dalam soalan telah pun dinyatakan kita mesti hantar kepada email ini. So apa yang perlu kita buat? Kita highlightkan email ini. Kita just copy. Kita pergi kepada email, kita paste. Okay. Pastikan cikgu, bila kita paste email, mesti emailnya jadi macam ni. Maksudnya di belakang ni ada tanda pangkah. Okay. Kalau cikgu paste email tapi email tu tak keluar macam ni bentuknya, tidak di dalam bentuk macam empat segi ni, maksudnya email itu nanti tak valid. Okay. So subjek kita tulis sajalah situ video. Okay.
dan kita pun send. Okay. So kita dah siap untuk soalan. Okay, kita dah siap tadi. Subscribe kita dah buat. Kemudian find a video kita dah buat. Kemudian kita dah share. Okay. Kemudian kita nak create a new playlist. Okay. Bila kita nak create a new playlist, macam kita macam saya cakap tadi, cikgu-cikgu mesti create channel dahulu. Dalam soalan nanti dia akan minta cikgu create channel lah. Okay, dia akan bagi step-stepnya. So, apa yang perlu kita buat? Kita pergi kepada YouTube. Di mana kita nak create channel, kita pergi kepada bulat ni yang ada nama kita ni cikgu, kita tekan. Okay. Bila kita tekan di sini, dia akan ada create a channel. Okay? Create a channel. So, kita tekan create a channel. Dia akan keluar macam ni, get started. So, kita pun tekan get started. Okay, and then kita kena select. Dia suruh kita select. Cikgu select use your name. Okay, dalam soalan tu dia akan kata use your name. So, kita select yang inilah yang ada nama kita. Okay? Okay, bila kita dah select macam tadi tu, maksudnya kita dah pun berada di channel kita sendiri. Okay, kemudian kan dia kata tadi kita mesti choose 3 video kan? Okay, yang ni. Okay, create a new playlist containing 3 videos. Make the playlist unlisted. Okay, macam mana kita nak buat? Contohnya kita ambil video sains tadi lah. Okay, video sains tadi. Okay, kita cari apa-apa 3 video. Kita pergi kepada video ni. Okay, dekat dalam soalan tu dia kata ambil je sains ke, biologi ke, matematik punya video. So, cikgu tak payah fikir apa tajuk ke apa-apa. Tak perlu fikir cikgu. Bila cikgu dah letak atas sini sains, maksudnya video-video yang bawah ni semua adalah berkenaan dengan sains. Okay, jadi cikgu pilih je video tu. Cikgu pergi kepada sebelah di tajuk video tersebut, sebelah kanan sekali ada 3 titik. Cikgu tekan 3 titik tu, cikgu save to playlist. Okay, save to playlist. Bila cikgu save to playlist, dia ada watch later dengan create new playlist. Okay, cikgu perlu create new playlist. Okay, kita bagi dia tajuk. Kita bagi dia tajuk science, okay. Bagi dia satu tajuk, tajuknya science. Lepas tu dia cakap tadi, kita mesti, okay, dekat sini kan. Dia cakap tadi, make the playlist unlisted. Okay, unlisted. So, dalam privacy, ini ada private, unlisted dengan public kan? So, kita buatnya jadi unlisted. Unlisted ni maksudnya cikgu orang yang ada link sahaja yang boleh tengok video ni. Okay, so kita create. Okay, so dekat bawah sini, dia dah tulis added to science. Bawah sebelah kiri, added to science. Maksudnya dah masuk dalam playlist. Okay, kemudian kita pergi kepada video yang kedua. Katakanlah cikgu excited kan, cikgu tiba-tiba tertekan pula kat tajuknya, dia pun buka lah video tu. Cikgu jangan panik, cikgu boleh aje tekan dekat sini, save. Okay, di bawah sini ada save, cikgu tekan save. Oh okay, dia tak bagi kita subscribe, tak apa, kita cari lagi video yang lain. Saya pergi back. Okay, kita pergi kepada video yang lain. Katakanlah cikgu dah tertekan. Okay, ni save ni okay. Okay, kalau cikgu dapat yang save macam tadi tu, dia tak boleh save kan? Okay, tak apa cikgu. Cikgu cari video lain yang ada perkataan save ni. Kita save kat sini. Lepas tu kita boleh tick sini cikgu. Kita mesti masukkan dalam science tu. Sebab dalam science ni lah nak ada 3 video. So, ini adalah video kedua. Tengok di bawah kiri ni, dia added to science. So, kita dah ada 2 video. Okay? Kemudian, kita pergi back lagi. Kita cari video ketiga. Okay? Video ketiga, kita buka. Kita klik lagi save. Okay? Kita pergi pada science. Okay? Kita dah ada pun 3 video. Macam mana cikgu kita nak tahu kita ada berapa video dekat dalam playlist sains tadi? Kita pergi kepada 3 garisan di sebelah kiri atas YouTube ni. Okay? Kita pergi pada atas ni, kita pun klik. Bila kita klik, dia akan keluar satu menu kan?
Okay, so kat mana kita nak tengok? Kita pergi kepada library. Okay, kita tengok pada bawah sekali ada playlist. Ini adalah playlist kita. Bawah tu ada science. Okay, so kita klik pada science. Okay, di sini kita ada 3 video. Okay? Di sini kita ada 3 video. So dah betul lah. Kita dah pun menjawab soalan 3 video macam ni. Okay, so cikgu tadi di dalam kita punya soalan, kita telah pun subscribe pada Science Channel. Kemudian kita telah pun find a video titled How Rainbows Form dalam channel Physics Girl. Kemudian kita dah share dengan email yang diberi. Then kita dah create satu playlist dan kita dah buat playlist itu unlisted. Okay, so cukup setakat itu pengetahuan untuk YouTube. Okay, ada lagi saya nak ajar cikgu macam mana kita nak buat description untuk kita punya playlist. Kita pergi pada tanda 3 segi ni lagi. Kita pergi kepada science. Di bawah sini pun cikgu, sebelah watch later, bawah watch later ni kita ada science. Kita tekan pada science. Okay, kalau kita tengok di sini dia dah tulis, kita ada 3 videos dalam tu, kita ada unlisted, betul, tapi no description. Description ni apa-apalah kita nak letak caption ke kat situ kan. So kita edit description tu, kita bolehlah letak di sini. Contohnya science tahun 5, contohlah kan. Okay, kita boleh savekan. Okay, so kita boleh tambah description dekat situ. Okay, katakanlah cikgu, cikgu soalan bukan nak 3 video tapi dia nak 2 video sahaja. Tapi dalam playlist kita ni dah ada 3 video kan. Cikgu jangan panik, tak apa lebih pun. Cikgu hanya perlu pergi ke video tersebut. Okay, kemudian cikgu klik pada 3 titik sebelah kanan sekali ni. Okay, pada video tersebut, cikgu remove aja dia. Remove from science. Okay. Video tersebut telah pun di-delete daripada kita punya playlist. Tinggallah 2. Okay. Sebab kadang-kadang bila kita excited tu, kita tak perasan kita dah terlebih meletakkan video dalam playlist. Okay. Alright. Kemudian, lagi satu, saya nak ajar cikgu bagaimana kita nak buat Google Form, okay, yang adanya alamat playlist di situ. Maksudnya kita nak letak satu video daripada playlist ke dalam Google Form. Okay, contoh ya, kita pergi kepada Google Apps and then kita pergi kepada okay, Google Form tak ada kat sini. Jangan takut cikgu, kita pergi kepada Drive. Kita pergi kepada New. Kita pergi kepada Form. Okay, contohnya lah kan. Video. Okay, betul lah tadi. Okay. Alright cikgu, macam mana kita nak letakkan video tersebut di dalam kita punya Google Form? So, kita pergi kepada video, katakanlah kita buka video ni. Okay, macam mana kita nak letakkan video tersebut? Kita pergi kepada share. Kita pergi kepada share, kita copy URL ini dan kita pergi kepada Google Form tadi. Kita masukkanlah new question and then kita masukkanlah add video kat situ. Bila kita add video, tadi kita dah ada URL daripada playlist kita. Kita masukkan URL tersebut, paste di situ dan kita pun select. Okay, secara automatik video tersebut pun berada dalam Google Form kita. Kemudian okay, dia minta suruh ni kan untitled video. Tajuk video ini adalah tajuk di dalam YouTube tu. Okay, so apa kita buat? Kita pergi kepada tajuk ini. Cikgu copy.
copy. Copy dan cikgu paste saja di situ. Okay, paste macam tu. Okay. Okay, so inilah caranya macam mana kita masukkan satu video daripada playlist ke dalam Google Form. Ada satu soalan tau cikgu yang ini. Okay. Alright. Apa lagi mengenai YouTube ya yang cikgu nak tahu, tapi saya rasa untuk pengetahuan mengenai YouTube telah pun saya cover. Diharap cikgu-cikgu semua dapat faham. Kalau cikgu tak faham lagi, cikgu boleh PM saya lah, PM tepi tengah pun semua saya layan. Okey. Okey, ada apa-apa soalan tak daripada cikgu-cikgu untuk saya mengenai YouTube? Okey. Tak ada soalan ni. Tak ada soalan tu. Soalan okey. Okey, alright. Terima kasih Cikgu Rimi atas perkongsian berkaitan dengan task senario berkaitan tentang YouTube. Okey, okay, dan saya akan pergi kepada bahagian saya pula untuk, okay, saya share screen sekejap. Alright, untuk saya punya part ni cikgu, saya akan kongsikan task nombor 11 tentang Google Calendar, yang mana Google Calendar ni bagaimana cikgu nak create satu calendar, nak kita letakkan nama level 1 workshop, kemudian kita nak create event, nama study, kemudian nak time location. Okay, so saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana cikgu nak jawab soalan berkaitan tentang Google Calendar. Alright, so untuk mula ni, okay, saya akan share screen. Okay. Alright, untuk cikgu ataupun tuan-tuan dan puan-puan untuk mengetahui kat mana Google Calendar, okay, dia ada banyak tempat lah nak boleh check sama ada cikgu nak type calendar.google.com pun boleh, ataupun kalau cikgu nak follow apa yang diarahkan dalam bentuk soalan. Okay, so paling penting cikgu rujuk pada Google Drive exam. Di mana untuk maklumat cikgu, bila cikgu dah mula duduk exam nanti, semua bahan-bahan, soalan, graf, statistik, data semua tu dia akan berikan kepada cikgu dalam bentuk Google Drive. Okay, so untuk pergi pada task tentang Google Calendar ni, so cikgu boleh pergi pada Google Waffle ni, yang 9 titik ni dipanggil Google Waffle. Dan kemudian cikgu pilih apps yang ada logo Google Calendar. Okay, so calendar, kalau cikgu perasan lah sebab logo-logo Google ni telah pun ditambah baik, ada color-color sikit. So cikgu yang mana belum pernah tengok tu, dia akan ada color baru dan ikon barulah. Alright, task yang saya nak buat ni iaitu bagaimana kita nak createkan satu calendar, nama dia level 1 workshop. Okay, so sekarang ni yang pertama kita nak pergi pada create a new calendar called level 1 workshop. Okay, untuk calendar level 1 ni, okay, cikgu dah buka paparan Google Calendar. Okay, so yang pertama sekali cikgu nak create calendar. So di bahagian menu sebelah kiri, cikgu tengok ada My Calendar, dan kemudian ni calendar banyak sebab ni terlalu banyak Google Classroom yang saya create kan menggunakan akaun yang ini.
So bila cikgu nak pergi task yang pertama ni untuk create satu kalender nama level 1 workshop ni, cikgu pergi pada bahagian bawah ni, dia ada perkataan sini. Ada simbol tambah ni, ada kalender. Okay, so saya cross check lagi sekali. Ada tak saya tertinggal? Okay, so kat sini dah ada my calendar. Yang tepi ni ada calendar. So ada dua perbezaan paparan ni, my calendar dengan other calendar. My calendar ni adalah calendar yang cikgu create menggunakan account cikgu. So other calendar ni merupakan calendar yang cikgu enroll kelas. Contoh sekarang ni saya join kelas Google Classroom, tapi sebagai sebagai teacher dan juga sebagai student. So dia akan createkan other calendar. So my calendar ni adalah calendar yang cikgu create. Cikgu createkan menggunakan akaun cikgu. Okay, so task pertama iaitu create a new calendar called level 1 workshop. So saya ambil perkataan level 1 workshop, saya control C untuk copy, kemudian saya pergi semula dekat other calendar, dan kemudian dekat other calendar ni cikgu akan nampak ataupun tuan-tuan pun akan nampak ada simbol tambah untuk add other calendar. Dan dekat menu ni dia ada subscribe to calendar, create new calendar, browse calendar of interest from URL import. So task kita create new calendar. Okay. Dan kemudian dekat ruangan name, cikgu just control V lah untuk copy pastekan dia punya nama. Okay, so kat description ni, ini terpulang kalau cikgu tengok soalan tu, kalau dia ada perkataan untuk cikgu isi. Cikgu tak perlu type, cikgu just copy saja arahan di pada situ dan cikgu paste dekat situ. Okay. Okay. Saya buat sini lah Google Calendar. Okay. So, cikgu create calendar. Okay, dan kemudian dekat bawah tu dia keluar saya tulis lah calendar creation in progress. Okay, dan level 1 workshop successfully created. Okay. Dan untuk cikgu lihat calendar yang cikgu hasilkan tadi, just tekan anak panah kiri tu dan cikgu akan lihat dekat bahagian. Okay, so kat sini cikgu akan nampak lah level 1 workshop telah pun dia buat. So yang ni cikgu tak perlu risau sebab color-color yang wujud ni dia auto lah, auto pilih color. So warna oranye ni kalau cikgu rasa oranye tak apa-apa nak oranye ni, so cikgu boleh tukar pada cherry blossom. Tak boleh warna purple ni, cikgu pergi pada yang ini. Mengikut cikgu punya ni. Tapi saya cadangkan kalau sekiranya cikgu dapat color yang ini, cikgu redo tu lah. Ambil je warna tu. Kalau cikgu nak ajar-ajar ni ambil masa pula. So exam 3 jam. So kalau cikgu sibuk yang ini ni dah ambil masa dah setengah jam. Main warna je. So just redo saja apa yang ada tu. So nanti kalau cikgu nak practice waktu lain tu, bolehlah cikgu nak tukar-tukar color kat sini. So task pertama yang kita dah buat iaitu create new calendar level 1 workshop. Okay, lupa saya nak maklumkan yang task yang saya tunjukkan ni, task card for level 1 educator certification ni, cikgu tak perlu risau bila cikgu dah enroll Google Classroom batch 1, 2, 3 dan 4. Telah pun kami letakkan dalam material. So anytime cikgu nak buat senario ni macam saya buat sekarang ni dengan cikgu Dini buat tadi tu dengan cikgu KZ, so cikgu tengok boleh tengok dia punya step pertama nak buat apa, kemudian apa lagi. So cikgu boleh rujuk lah panduan yang saya letakkan, task card for level 1 educator certification. Alright, so sekarang kita dah selesai create new calendar call level 1 workshop. Alright, now kita nak pergi pada bahagian kedua ni, macam mana kita nak create an event next week called study. Okay, so cikgu tengok kat sini, dekat bahagian kiri Google Calendar ni dia ada paparan hari dan juga hari bulan dan juga minggu. So kalau cikgu lihat kat sini, soalan biasa dia akan minta cikgu createkan satu event satu minggu selepas tarikh hari cikgu createkan cikgu jawab exam. So hari ni
tarikh dia 17. Okey, kemudian cikgu kena createkan event lah pada 24. So bagaimana kita nak create event ni, cikgu akan pergi ke simbol tambah atas ni, plus create. Okey, kemudian cikgu akan keluar paparan add title ni. So yang ini cikgu kena ikut soalan. Dia kata apa, create an event next week called study. So cikgu copy perkataan study. Okay, kemudian add title study. Okay, dan kalau sekiranya soalan tu minta parent meeting, cikgu copy je apa yang disoal dalam soalan tu, paste saja kat sini. Okay, kemudian dia minta kita createkan event untuk next week. Mana next week ni, minggu depan. So dalam minggu depan ni, sekarang ni tarikh kita hari 17 Disember. So just cikgu klik pada ruangan tersedia Disember 17 ni dan cikgu pilih tarikh 24. Okay. Dan kat situ cikgu tengok dia dia minta kita set masa dan juga location. Okay, apa yang kita perlu buat? Okay, masa terpulang pada cikgu. Tapi yang penting terpulang juga, cikgu kena baca betul-betul soalan apa yang diperlukan. Kalau dia minta 10 pagi, so cikgu stick pada 10 pagi. Okay, dan kalau dia kata juga untuk event selama 1 jam ke ataupun 2 jam ke, cikgu kena tengok betul-betul soalan tersebut. So kat sini saya ambil masa 1 jam. Dan kemudian arahan dia minta kita set masa dah, kemudian location. Okay, so location, kalau cikgu lihat kat sini, ada menu add location. Dan kalau sekiranya kat situ dia minta cikgu masukkan location library ataupun kat mana-mana, just cikgu type ataupun cikgu boleh copy masuk kat sini. So contohlah saya letakkan sekolah saya. Okay, sekolah kebangsaan Serdang. Okay, so task yang diperlukan, kita nak start masa dah, location pun dah. Okay, dan kemudian cikgu nak buat untuk task seterusnya, iaitu set both email and pop-up notification for the event. Okay, untuk notification ni dia minta kita setting email satu dan juga pop-up notification. So bagaimana nak buat tu, cikgu pergi ke bahagian ada launching ni, dia tulis 30 minit before. Okay, so yang ni cikgu boleh tengok arahan daripada soalan tersebut. Dia akan minta one day before, one hour before ataupun 15 minit before. So cikgu boleh pilih dekat bahagian menu kat loceng ni, pilihan nak panah tu, dari pilihan lah 30 minit. Kemudian add notification ni, dia ada dua. Okay, hours before 15 minit. Okay, kalau cikgu rasa ada benda lagi yang cikgu nak tengok kat bawah tu, so cikgu boleh klik more option. So dia akan pergi pada paparan full screen lah tentang setting event dalam calendar. Okay, yang saya nak tunjukkan pada cikgu ialah nak setting email and pop-up notification for the event. Okay, so dekat sini, dekat notification ni, okay, so cikgu ada akan lihat ada dua jenis notification, ada email dan juga ada notification. Okay, so yang ini juga cikgu kena baca juga soalan. Kalau dia kata set both email and pop-up notification, ada tiga ke empat ke, cikgu follow je. Kalau hanya dia kata satu saja ataupun tak sebut apa-apa je, ya cikgu proceed saja pada email notification pun dah memadai. So cikgu just rujuk pada soalan. Soalan tak minta cikgu buat banyak, so cikgu tak perlu buat lah. Cikgu just ikut apa yang diarahkan saja. Okay, kemudian lepas cikgu dah set masa dan location, kemudian email dan pop-up pun kita dah buat, kemudian kita nak letakkan notes, dokumen as an attachment. Okay, so dekat sini, seperti mana juga kalau kita buat calendar untuk mesyuarat sekolah ataupun mesyuarat dengan panitia sebagainya, sebelum kita nak createkan Google Calendar ni, SU kebiasaannya dia akan lampirkan nota ataupun minit curai yang dihadiri sebelum ini, dikepekan sekali dalam Google Calendar.
Okay, bagaimana nak buat tu untuk task yang seterusnya ni, add your notes dokumen ni. Dekat bahagian add description ni, kalau cikgu perasan ada logo klik kertas ni untuk kita add attachment. So untuk add attachment ni, dalam soalan tu dia akan kita masukkan nota. So nota nanti cikgu rujuk pada nota yang ada dalam Google Drive exam. So kat sini saya ambil nota kat sini satu. Okay, dan kemudian dikepilkan dalam calendar ini. So ulang balik. Untuk cikgu add notes ataupun add attachment dalam calendar ataupun Google event ni, cikgu pergi pada klik add logo kertas, klik kertas ni, kemudian klik dan cikgu akan nampak file-file yang ada dalam drive. Ataupun kalau cikgu tengok file banyak ni dalam Google Drive exam, tak tahu nak mana, cikgu dekat bahagian kotak search ni, cikgu type saja task, ataupun notes. Okay, so cikgu jumpa notes tu, kemudian dia akan kopilkan dalam cikgu punya event Google Calendar. Okay, itu kaedah macam mana cikgu nak add notes. Okay, kemudian bahagian seterusnya, find a common time in the calendar of someone at your table. Okay, so yang ini kalau cikgu lihat bagaimana cikgu nak lihat common time ni, so pada Google Calendar ni cikgu boleh rujuk dekat sini juga, dekat masa. So masa ni kalau masa orang yang cikgu nak invite itu, dia minta cikgu set masa pada 10 pagi, so cikgu just set 10 pagi. Tapi kalau sekiranya dia minta masa tu diubah pada masa yang lain, so cikgu boleh pergi dekat bahagian masa ni dan boleh pilihlah pukul 11.30 semula. Okey, dan kemudian cikgu tak perlu risau, selagi cikgu tak tekan save, dia tak akan orang kata publish dekat cikgu punya kalender. Okey, bahagian send an invite to the event. Okey, yang mana kat sini nanti bahagian send an invite ni cikgu kena rujuk soalan lagi sekali tentang ada tak nama email yang dimasukkan dalam soalan. Dan cikgu just type saja, contoh kat sini dia minta saya hantar email kepada sekian-sekian. Okey, kasi contoh. So kat sini dia minta cikgu masukkan email. Tapi kalau cikgu ataupun para peserta just typekan contohlah John. Okay, so cikgu type saja John, so dia akan keluarlah senarai email yang kait dengan John. Dan cikgu perlu juga lihat kalau sekiranya dalam cikgu punya email tersebut ada dua John, contoh John Travolta ke ataupun John Sowers ya, cikgu kena baca betul. Jangan cikgu tengok John tu cikgu terus pergi. Dah macam mana keadaan dah kelam kabut tu kan. So cikgu just tengok soalan minta cari John Sowers, dah cikgu ambil je John Sowers kat situ. Dan kemudian cikgu send an invite to the event. Okay, so cara nak send invite tu, okay, so saya kena buang John. Okay, so invite tu cikgu kena tekan save dulu. Dan kemudian cikgu akan keluar pop-up notification ni. Would you like to send invitation email to Google Calendar guest? Cikgu tekan send. Okay, so calendar yang cikgu dah buat ni dia akan berada dekat tarikh ni. Dan cikgu akan nampak dia akan keluar paparan dia dekat study kat sini. Okay, yang ni untuk task untuk cikgu invite to the event. Okay, kemudian task bagaimana cikgu nak join hangout call ataupun sekarang ni dia panggil Google Meet. Okay, cikgu boleh double click semula dekat event tadi. Okay, dan kemudian cikgu perasan ada menu yang tulis join with Google Meet. Okay, so cikgu boleh click join with Google Meet. Okay, dan paparan nanti cikgu akan dibawa kepada paparan Google Meet lah. So cikgu boleh join kelas
sorry join kelas pula, join sesi Google Meet. Okay, so yang ini okay, dan ask someone at the table to join too. Okay, maksudnya kat sini apabila yang cikgu hantar email tadi tu, dia akan, dia terima Google Calendar cikgu, so dia akan nampak pautan Google Hangout tu ataupun Google Meet tu disertakan sekali. So bila keluar notification event sekian-sekian, so dia akan klik pada Google Meet ni, so dia akan join sesi dalam Google Meet ni lah. Okay. So dia akan join dekat sini. Okay, so kemudian untuk task task ni, okay, kalau cikgu peserta tu lihat nanti bagaimana dia nak nak tengok sesi Google Calendar ataupun event dalam Google Calendar ni, dia boleh tengok di ruangan email, di mana ruang email ni. Okay, saya tunjukkan dekat paparan email. Okay, orang yang kita invite dalam email nanti, dia akan tengok dalam inbox dia. Okay, dan dia akan paparkan dekat inbox dia ada invite to calendar. Okay, jap kita tengok macam mana bentuk dia. Okay. Okay, so paparan tersebut dia akan, okay, primary offend. Okay. Alright, okay, belum sampai lagi email tersebut. Okay, tapi tak mengapa, di bahagian calendar tu nanti, di bahagian peserta ataupun yang cikgu invite email tu, dia akan dapat notification melalui email dan juga notification daripada dia punya device dia lah. Sebab kalau cikgu lihat tadi, kita ada setting email dan juga notification. So, bila setengah jam event tu nak mula, dia akan dapat email satu dan juga notification dekat dia punya mobile ke ataupun apps, dia punya apps Google Calendar. Okay, so yang ni cikgu, ni adalah task untuk Google Calendar, yang mana dia kait rapat jugalah dengan task-task lain. Kalau cikgu lihat pada Google Calendar tu sendiri, dia dekat bahagian okay, mana saya tengok tadi okay, saya okay, double click kat situ. Okay, so yang ini kalau cikgu lihat balik, ini adalah paparan Google Calendar. Dan kalau sekiranya cikgu nak praktis, contoh kalau cikgu nak adakan mesyuarat sekolah, so cikgu boleh gunakan keadaan ini untuk cikgu set upkan Google Meet. Tapi saya mencadangkanlah cikgu gunakan calendar untuk set upkan event, sebab sebelum ini kalau cikgu direct create Google Meet dan juga terus share link Google Meet ni kepada rakan-rakan guru ataupun pegawai untuk join, dan mereka sebenarnya kalau mereka dapat invitation yang cikgu set kat sini, mereka boleh terus masuk tanpa host ataupun orang yang create Google Meet ni, dia allow to join. So cikgu ataupun tuan dan puan boleh masukkan email mereka dan kemudian send invitation kat sini. So bila mereka nak join, terus mereka klik pada email tu dan juga mereka boleh join sesi tersebut. But kalau cikgu terus bagi link Google Meet ni, kemudian share dekat Telegram, share dekat WhatsApp, kemudian dia detect pula telefon punya email. So mereka nak join tu, mereka kena tunggu host admit, barulah boleh join sesi Google Meet. Okay cikgu, saya rasa ni part saya untuk Google Calendar. Dan kalau sekiranya cikgu ada apa-apa soalan, sekarang ni kita akan buka pada sesi soalan jawab. Okay. Okay.
Okey, bersama dengan kami ni tuan-tuan dan puan-puan, kita ada Dr. Zhu, kemudian kita ada Dr. Zhu lah, wakil daripada tim Digital Learning. Okey. Dan sekarang ni kami membuka soalan daripada para peserta. Kalau sekiranya ada beberapa soalan, boleh ajukan. Okey, so kita ada masa lagi dalam 10 minit Cikgu KZ dan Cikgu Rimi untuk kita bukakan sesi soalan. Okey, dan pada bersama kita di studio, di Simiat ni Dr. Zhu ataupun ada dua Zhu kat sini. Puan Zhu ataupun Dr. Zhu. Mungkin Dr. Zhu ataupun Puan Zhu ada sepatah dua kata untuk maklumkan kepada para peserta. Okey. Okey, kalau tak ada tu saya okey, saya akan okey, serahkan semula kepada sesi soal jawab daripada para peserta. Alright. Okey. Tak problem. Okey. Alright, saya sekarang kalau tak ada apa soalan tu, mungkin saya silakanlah Cikgu KZ mungkin ada sepatah dua kata untuk kita menutupkan sesi petang ini. Dan untuk makluman cikgu, sesi petang ini merupakan sesi terakhir untuk bimbingan secara live streaming. Dan saya minta untuk cikgu teruskan lagi lah dalam task Google Classroom yang telah pun disediakan, dan juga self-check quiz telah pun diberikan. So mungkin saya beri ruang kepada Cikgu KZ untuk sepatah dua kata untuk kita mengakhiri sesi pada petang ini. Okay, terima kasih Cikgu MK. So kesempatan ini merupakan hari terakhir, semalam hari terakhir, rupanya akan terakhir hari ini, rupanya terakhir. Okay, tak apa. So ilmu kan. Jadi saya sekali lagi mohon jutaan kemaafan anda yang ada terlanjur sepanjang perkongsian daripada segi perbuatan, kata dan perbuatan sepanjang perkongsian ataupun sharing selama 3 hari ini. Jadi harapan saya semua, semoga cikgu semua dapat bertenang ketika menjawab soalan GCE level 1. Okay, seterusnya dapat mencapai kejayaan atau lulus dengan cemerlang dalam GCE level 1, dan seterusnya nanti akan boleh menyertai sesi ataupun batch berikutnya untuk tahun 2021 untuk exam level 2. Jadi sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada pihak BSTP, okay, pada rakan-rakan JU ataupun jurulatih ataupun facilitator ataupun pembimbing atas kerjasama yang diberikan sepanjang tempoh 3 hari kita mengendalikan sesi bimbingan pada 3 hari yang lepas, mulai hari ini hari terakhir lah. So selamat maju jaya daripada saya, dan semoga semua guru-guru yang terlibat dengan GC level ni lulus dengan cemerlang. Terima kasih semua. Okey, terima kasih ucapkan kepada Cikgu KZ, Cikgu KZ atas ucapan tadi. Okey, seterusnya saya silakan Cikgu Dini untuk ucapan penutup lah hari ketiga ni. Mungkin ucapan lah, silakan. Mic. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu-cikgu. Okay, bagi pihak saya ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu-cikgu kerana telah pun membuat latihan dan melihat video-video yang telah saya berikan. Okay, itu adalah sedikit sahaja pertolongan yang saya berikan kepada cikgu-cikgu untuk cikgu menghadapi GCE level 1. Okay, seperti yang tadi doktor dah bagi tahu,
Sebenarnya kita bimbingan ni hanyalah sampingan sahaja, yang lainnya cikgu perlu mencari sendiri. Okey, tapi insya-Allah cikgu, apa yang telah diberi oleh kami adalah apa yang sepatutnya cikgu tahu untuk cikgu melayari exam nanti, okey. So cikgu, saya ucapkan selamat maju jaya kepada cikgu, okey. Tenangkan diri sewaktu nak menjawab exam. Jika ada apa-apa persoalan, cikgu boleh hubungi kami di Telegram, okey, tanya je soalan, tak apa. Mungkin kalau cikgu tanya di Google Classroom tu, kami tak berapa nak tengok sangat sebabnya ada 4 batch kan, banyak sangat. Tapi kalau cikgu PM kami, PMPC kan, lebih senang untuk kami layan cikgu lah. Okey, cuma lagi satu cikgu, saya harap di dalam exam nanti cikgu baca betul-betul baca betul-betul soalan tersebut. Contoh yang paling simple cikgu, saya bagi assignment hari tu, kita buat satu kelas nama dia math. Tapi cikgu buat apa? Cikgu hantar saya matematik. Matematiknya dalam bahasa Melayu lah, dalam bahasa Inggeris lah, okey. Okey, so cikgu kalau boleh cikgu ikut betul-betul soalan. Cikgu jangan tambah ataupun jangan kurangkan apa yang ada lah dalam soalan tu. Okey? Okey, jadi saya mohon maaf cikgu atas apa-apa ketelanjuran kata ataupun saya ada apa-apa persoalan cikgu, dan semoga kita masih lagi boleh berhubung dan jika ada apa-apa masalah boleh berhubung terus dengan kami. Okey, empat-empat orang cikgu ni termasuk cikgu Zaf hari ni dan semalam dia tak dapat bersama-sama dengan kita. Okey cikgu, selamat menduduki exam dan semoga cikgu terus cemerlang dan kita jumpa lagi di level 2 nanti. Okey cikgu Amki. Okey, terima kasih ucapkan Cikgu Rumi atas ucapan tadi. Okey, saya Cikgu MK mewakililah barisan facilitator ingin ucapkan tahniah dan syabas kepada semua peserta di CTP gelombang kedua. Doa kami supaya Cikgu terus istiqomah dan juga terus bersemangat untuk mengikuti sesi bimbingan dan task-task yang diberikan ini. Bukan orang kata perlu wajib kena jawab atau tidak, tapi ini adalah bantuan yang boleh kami berikan sebab latihan ini kita tidak dapat menjalankan secara bersemuka. Kita mengenalkan dalam sesi maya, so diharapkan nota yang telah pun disediakan daripada semua tajuk yang disediakan sekarang ini terpulang kepada persediaan cikgu itu sendiri. So dari segi technical part, daripada taklimat hari pertama, semalam dan hari ini pun telah diberikan pendedahan kepada semua peserta. Lepas ini cikgu kena, para peserta perlulah orang kata yes, this is my part, this is my time, so I need to study dan ikut saja apa tugas yang diberikan. InsyaAllah cikgu mampu untuk menjawab soalan itu dengan baik. Dan pihak DSTP Kementerian, kami juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas kepercayaan yang diberikan, di mana gelombang kedua ni merupakan orang kata kerja kami yang terakhir, di mana fasa awal daripada lancaran ada 5. Kami telah lengkapkan kitaran pembugaran, latihan dan juga bimbingan daripada aspek guru, pelajar, murid, pegawai, unit-unit di kementerian telah pun kami jalankan bersama. Dan di akhir gelombang kedua ni adalah orang kata bimbingan untuk training untuk level 1. So diharapkan pada tahun ini orang kata tugasan kami ni bukan hari ni orang kata tamat. Dan insyaAllah kalau sekiranya datang kuasa task force ada 5 GC ni diperlukan lagi, insyaAllah kami akan membantu dari segi orang kata kemahiran yang ada. Okey, dengan itu saya bagi pihak semua akan pembimbing dan juga pegawai BSTP Dr. dan juga Tuan Najib tadi, kami akan mengakhiri sesi ketiga ataupun sesi terakhir taklimat dan bimbingan BSTP gelombang kedua. Dan kami doakan semua peserta dalam keadaan istiqamah untuk meneruskan
sehinggalah cikgu jawab exam. Dengan itu kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sehingga kita bertemu lagi pada sesi seterusnya. Okey. Bye bye cikgu. Bye bye semua. Bye.